Okay, hello, assalamualaikum guys. Hari ni kami bersama Kain Motor Bangi daripada Dharma Motor. Okay, hari ni Kain nak update motor-motor yang ada ready stock dekat Dharma Motor Damai Perdana Ceras. Okay, jom. Okay, so kat depan ni kita ada Yamaha LC. Kita ada banyak ready stock. Okay, so Y15 pun kita ada ready stock. Okay, lepas tu ini EZ115. Yang ini yang model terbaru lah tahun 2023. Okay, so ini 115cc Yamaha. Yang ni okay. So ini EZ115 yang baru keluar itu. Okay, lepas tu LC135 limited edition pun kita ada ready stock. Untuk bulan ni kita ada promosi harga bawah RM10,000 saja. So korang PM je kai-kai-kai nak bagi harga detail lah. Kalau harga biasa dia dalam RM11,000 lebih. Okay, lepas tu Y16 pun kita ada ready stock lagi. Okay, next. Okay, NVX. Okay, lepas tu dekat belakang tu kita ada W Motor WM110 pun ada ready stock lagi. Okay, lepas tu Benelli VZ125 kan ada ready stock. Yang ni harga dalam RM6,000 siap on the road. Okay, yang ni W Motor ES125 pun ada ready stock. Yang ini cash on the road dalam RM5,000 saja. Okay, lepas tu SYM Limited Edition pun ada ready stock lagi. Alright, so jom. KTNS Rhino pun ada ready stock. Yang ni harga cash on the road RM7,300. Lepas tu Suzuki Rider kan ada ready stock. Okay, so yang ni semua dah ada orang punya lah, NMAX. Alright, so Yamaha EZ115 pun kan ada banyak lagi ready stock. Warna merah, warna biru pun ada ready stock. Lepas tu Yamaha Avantis kan ada warna, okay, kan ada warna merah, warna cyan. Okay, Yamaha Eco Gear, okay. Okay, so Yamaha Eco Gear pun ada ready stock lagi. Okay, LC. Okay, yang ni 5MRO pun kan ada ready stock lagi. Alright, so kat depan ni Y15 pun ada ready stock. So korang PM je Kai, nanti Kai akan hantar detail lah dekat korang. Alright, so korang PM je apa nama motor, lepas tu nanti Kai akan hantar detail. Alright, so untuk Honda pun Kai ada ready stock. Okay, Honda Wave 125 pun Kai ada ready stock. Alright, so okay, so untuk Honda Vario pun, yang ni Vario 160. ADV kita tak bawa masuk, tapi Vario 160 kita ada. So ni korang contact je Kai, Kai akan bagi harga detail. Okay, so RS pun ready stock 3-3 color. Okay, lepas tu kat atas ni kita ada SYM Jet 40-200. SYM Jet X pun ada ready stock. Panamera pun ada ready stock. Panamera berapa Syafiq? Panamera berapa Syafiq? RM7,200. Okay, so ni kita ada Abang Botak. Okay, lepas tu W Motor Xtreme 150 pun ada ready stock. Okay, ni SYM JX. Okay, JX ni pun lawa juga, warna merah. Okay, JX special edition pun ada ready stock. Okay, lepas tu kan ada Modena Charisma 125 ready stock. Okay, yang ini, okay, yang ni korang PM je kan, nanti kan akan bagi harga detail dia. Okay, kan ready stock warna merah, warna biru dengan warna gold. Okay, jom. So kita masuk dalam pula. MT15 pun kan ada ready stock lagi. Okay, kan ada warna cyan. Okay, warna hitam ni tak sure masih ada ready stock atau tak. Okay, lepas tu yang pasti kalau warna cyan ni masih ada ready stock lah. Lepas tu R15M pun ada ready stock. Dua-dua color. Okay, so nak detail korang contact je Kai. Harga loan dia macam ni. Okay, lepas tu okay, CF Motor 650 MT, CF Motor 650 GT pun kan ada ready stock lagi. Okay, 800 MT pun baru mendarat. So korang contact je Kai untuk detail motor ni. Okay, alright. Lepas tu CF Motor 250SR pun kita ada. 250NK Limited pun ada. W Motor TFT. Okay, yang ni 250 pun ada ready stock. Okay, EZ115. Alright, so ini EZ115, kita bagi free gift dengan dia punya cap dekat kepala ni lah. Okay, so dia nampak macam 125, tapi dia EZ115. Okay, EZ115. Okay, kita ada ready stock lagi. Okay, lepas tu Bridgestone pun ada ready stock lagi. Kiwi 152 pun masih ada ready stock. Okay, so apa lagi kita ada? Alright, okay, Modena Pulsar NS, ini naked. Yang ni ada ABS pun kan ada ready stock. Kiwi K Light tu yang ni KTNS Cyclone pun ada ready stock. Kiwi K Light tu pun ada ready stock. Lepas tu
Pentagonian Eagle 250, W Moto V16. Okay, lepas tu Suzuki GSSX, GSSS pun ada ready stock. Okay, lepas tu Yamaha 5 MRO pun ada ready stock lagi. Okay, so kalau korang berminat dengan motor-motor yang kau tunjuk tadi, korang boleh contact je kan 019-780-47-68. Okay, atau korang datang je kat Dharma Motor Cawangan Bandar Baru Bangi, atau Dharma Motor Damai Perdana Ceras, dan satu lagi Dharma Motor Balakong. Okay, so korang jumpa je mana-mana salesman yang ada dekat Dharma Motor untuk booking korang punya motor idaman. Okay, thank you for watching.